A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan majlis kita pada malam yang berbahagia ini dengan sama-sama yang berkeberkatan. Kita hadiahkan bacaan Ummul Kitab khusus buat kedua bapa kita, kepada muslimin juga muslimat. Mudah-mudahan sama-sama beroleh kebaikan dan rahmat, keberkatan, kemurahan dari sisi Allah SWT, juga keridhaannya. بأسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه أقوالنا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤاثر علينا وارضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير والحمد لله رب العالمين. وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya mulakan barisan pimpinan seluruh ahli jawatan kuasa, sahibul fadilah, tuan-tuan guru, para alim ulama, tuan imam, tuan-tuan bilal, para pemimpin masyarakat, muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, pertama dan selamanya marilah kita sama-sama merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur di atas nikmat dan limpah kurnianya, petunjuk serta hidayahnya dan inayahnya. Pada malam yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama berada di dalam majlis ilmu yang mudah-mudahan ia membawa 1000 keberkatan di dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat, kita berada di dalam bulan yang di antara bulan yang menjadikan kelebihan-kelebihan buat junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menumpang kelebihan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan kelahiran
junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita menyambut sambutan kelahiran baginda Nabi di seluruh negara kita. Alhamdulillah, kan, di Putrajayanya, di sekitar Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Labuan, daripada Selangor bawah sampai kepada utara, semuanya kita menunjukkan kasih kita dan sayang kita kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana antaranya kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Katakanlah, wahai Muhammad, kepada siapa? Kepada kita semua. Jika kamu semua cintakan Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah aku, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita ikut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala juga mencintai dan mengasihi kita. Kerana apa? Kerana sosok tubuh junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menyambut di seluruh negara 12 Rabiul Awal kelahiran junjungan besar baginda Nabi. Mudah-mudahan ia memberikan kebaikan kepada kita sama-sama, insya-Allah, dengan kita menyemarakkan kasih dan sayang kita, meningkatkan lagi kasih dan sayang kita. Kita cuba untuk mengikuti setiap sunnah baginda Nabi. Kita cuba untuk kasih kepada Nabi, sayang kepada Nabi, cinta kepada Nabi. Dengan sebab itu mudah-mudahan Allah Ta'ala juga kasih kepada kita, sayang kepada kita, cinta kepada kita, insya-Allah. Ada yang kata kelahiran baginda Nabi pada 12, ada yang aqil mengatakan 13, ada yang kata 14. Kalau kita baca kitab sirah, ada yang mengatakan 8 Rabiul Awal, kan, 8 ke 9 Rabiul Awal, kelahiran junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara yang dikatakan tepat, 8 ataupun 9. Tetapi yang masyhur 12. Yang masyhur, yang kata disepakati oleh keseluruh para ulama, ialah 12. Dan di antara hari-hari yang juga menggembirakan bapa saudaranya, kan, bapa saudara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal, yang kata memerangi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila lahirnya Nabi, dia di antara orang-orang yang gembira, orang-orang yang suka, orang-orang yang happy. Kerana apa? Kerana lahir junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat, hadirin dan hadirat, dan tarikh ini juga adalah tarikh kesedihan bagi para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Yang tepat dalam kitab sirah mengatakan 8 ke 9 hari bulan Rabiul Awal Nabi lahir. Tetapi tarikh yang sama 12 Rabiul Awal yang disepakati oleh seluruh para ulama, hari kelahiran baginda Nabi, ianya juga adalah hari
wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 Rabiul Awal pada tanggal hari Isnin, ya, tanggal 12 Rabiul Awal hari Isnin juga hari yang mana kewafatan junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sayyidina Umar tidak dapat menerima siapa yang kata Muhammad telah wafat ataupun telah mati, akan kupancung kepala dia. Itu antara ungkapan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kan? Akhirnya ditenangkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, baginda Nabi Muhammad SAW adalah contoh tauladan, tauladan yang paling mulia ataupun ikon, sehingga kepada hari ini. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhir. Pada diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu uswatun hasanah, ikutan yang paling terbaik, sosok yang paling mulia, yang paling agung, akhlak yang paling mulia, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, bagi orang-orang yang mengharapkan pertemuannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, nak tak nak kita kena mencontohi junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak tak nak kita kena usaha, walau bagaimana cara sekalipun. Kita manusia biasa yang banyak kekurangan, itu betul, tidak dapat disangkal, ya, dan kita mengakuinya itu. Kita hamba yang lemah, hamba yang hina. Nak dibandingkan dengan junjungan besar baginda Nabi Muhammad SAW ini terlalu jauh. Tapi Nabi semulia-mulia makhluk, semulia-mulia makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mengakui, kan, mengakui dirinya lemah. Tuan-tuan, kan ada satu hadis yang menceritakan Sayyidatina Aisyah tanya kepada Nabi, kan, tanya apa? Kenapalah wahai Rasulullah kau solat sampai kaki kau bengkak-bengkak? Kan hadis ini masyhur, biasa kita dengar. Kenapa wahai Nabi engkau solat sampai kaki kau bengkak-bengkak? Jawapan Nabi mudah, afala akuna abdan syakura, tidakkah boleh aku nak menjadikan diri aku ini hamba yang syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini Nabi punya jawapan. Berbanding dengan kita, tuan-tuan, kan, cara tak bengkak kaki pun kita malas untuk bangun malam. Apatah lagi kalau kita demam, apatah lagi kalau kita sakit. Jadi ini baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana Sayyidatina Aisyah mengatakan, kau ni wahai Rasul diutuskan dengan diampuni dosa sebelum dan selepas. Nabi ini orang yang maksum, kan, rancak dalam melakukan amal ibadah. Walaupun kata kaki Nabi nampak bengkak-bengkak, tapi Nabi teruskan. Kerana apa? Kerana Nabi nak menunjukkan kepada umatnya bahawasanya Nabi pun kata berusaha keras, bukan kata smart tech touch and go sahaja masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Nabi sendiri, hatta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga
berusaha keras untuk menunjukkan kepada seluruh umatnya yang mana nak tak nak kita kena lakukan pengabdian kita kepada Allah Ta'ala yang menciptakan kita. Jadi muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah SWT, sekarang saya nak kongsi surah Al-Asr pada malam ini. Ya, di muqaddimah tu kata agak panjang sedikit ya. Apa yang saya nak sampaikan, antaranya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mengakui dirinya lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita baca sirah, kita dengar ataupun kita sendiri yang kata menyelami kisah sirah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana ia dihalau oleh penduduk Taif. Kan? Dia dihalau oleh penduduk Taif. Jadi dia merasakan penduduk Taif ni orang yang lembut, orang yang akan menerima agama Islam, orang yang akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala pada asasnya. Pada awalnya dia menyangka dengan sangkaan yang sebegitu rupa. Tetapi apa yang terjadi? Dia pergi ke Taif, penduduk Taif baling batu, kan, sampai berdarah-darah, mengejek-ngejek anak-anaknya, mengejek-ngejek baginda Nabi, menghalau baginda Nabi, kan, daripada kepala sampai kaki, turun darah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan baginda sangat merasa sedih. Apa ia doa kepada Allah SWT, antaranya doa baginda Nabi Muhammad SAW, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qilati hillati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni aw ila aduwwin malaktahu aw aduwwin malaktahu amri illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kata baginda Nabi Muhammad SAW dalam doa itu, wahai Allah, kan, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mengaku sesungguhnya Nabi kata kepada Allah SWT, sungguhnya lemahnya aku ini, kata. Wa qillati hilati wa hawani 'ala an-nas, dan sikit orang yang mengikuti apa yang aku nak sampaikan kepada mereka. Yakni orang yang mengikut Nabi itu sikit saja. Kalau kita lihat sejarah Nabi Allah Nuh yang berdakwah sehingga 950 tahun, kan, juga meratap sedih. Kerana apa? Kerana dakwahnya tidak diterima oleh umatnya, kan. Qala rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Kita boleh baca surah Nuh. Nabi Allah Nuh mengadu, ya Allah, aku ni dakwah kepada kaumku siang dan malam, tetapi yang ikut aku ni sedikit sahaja. Qala rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara, siang dan malam. Falam yaziduhum du'ai illa firara, tak tambah sedikit pun. Walaupun siang dan malam hampir 1000 tahun, baginda Nabi Allah Nuh berdakwah, hanya sedikit sahaja yang mengikuti Nabi Allah Nuh. Begitu juga Rasul-Rasul selepas Nabi Allah Nuh juga terjadi kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita punya masa singkat, tuan-tuan, hidup kita ni sangat-sangat singkat. Jadi saya nak kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian sedikit sebanyak tafsiran daripada surah Al-Asr pada malam ini, insya-Allah. Yang biasa kita baca, yang biasa kita amalkan, yang
senantiasa menjadi rutin harian kita, juga menjadi kata penutup majlis, dan saya percaya keseluruhan yang berada di dalam majlis ini juga turut menghafaznya. Tuan-tuan, kalau dengar wal asr, imam jadi imam tu kan, makmum yang mendengar imam jadi imam, lega, pendek hari ni kan, pendek. Antara apa? Kesukaan bagi para jemaah datang solat, bacaan imam tu pendek. Kan? Antaranya juga kesukaan bagi para jemaah, imam yang menjadi imam, bacaan yang sedap, pendek, sedap kan. Kalau panjang sikit, siap. Kan? Jadi saya kata surah Al-Asr di antara surah yang pendek di dalam Al-Quranul Karim. Kan? Ada berapa ayat? Ada 3 ayat lebih kurang. Kan? Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Boleh jadi kita boleh tukar. Tuan-tuan, kadang-kadang kalau silap baca dia boleh jadi wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil haqq. Jadi hati-hati tuan-tuan. Ada juga yang baca surah wal 'asr ni dibaca wal 'asr wa layalin 'ashr. Pergi pula surah lain, surah Al-Fajr kan. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat. Dekat sini juga ada ayat yang kata menjadi keliru. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat, masuk pula surah Tin, falahum ajrun ghairu mamnun. Kalau tak hati-hati dia lagi dipanggil ayat yang hampir-hampir sama, mutasyabihat kan. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Jadi muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya percaya dan saya amati yang mana kita sama-sama biasa baca tafsiran surah Al-Asr ini, surah yang mana Allah Ta'ala bersumpah dengan masa. Mungkin menjadi rutin harian kita, menjadi kebiasaan kita, menjadi hafazan kita, menjadi zikir kita. Surah yang pendek tapi ia mengandungi 1000 makna yang besar di dalamnya. Di mana Allah Ta'ala berfirman, demi masa sesungguhnya manusia di dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman dan beramal salih, dan juga saling menasihati kepada kebenaran dan saling menasihati kepada kesabaran. Surah Al-Asr ayat yang pertama sehingga kepada ayat yang terakhirnya, ayat yang ketiga. Muslimin muslimat, hadirin dan hadirat, jikalau kita melihat tafsir At-Tabari, pada yang pertama ni Allah Ta'ala bersumpah dengan masa. Dalam tafsir At-Tabari mengatakan inna rabbana aqsamu bil 'asr, sesungguhnya Tuhan kita bersumpah dengan Al-Asr. Dalam tafsir At-Tabari mengatakan sesungguhnya Tuhan kita bersumpah dengan masa itu. Tuan-tuan, sementara makna Al-Asr ini adalah bukan orang kata dispesifikkan dengan satu-satu waktu, tapi nak diceritakan surah Al-Asr ini asal maknanya adalah waktu, ialah waktu senja, ialah waktu petang ataupun waktu senja yang nak menghala kepada waktu malam, dan tidak dikhususkan. Dari tafsir At-Tabari, Imam At-Tabari mengatakan Allah Ta'ala berfirman, bukan sahaja Allah Ta'ala berfirman dan bersumpah pada waktu asar, tetapi ia merangkumi seluruh waktu. Maknanya seluruh waktu itu tak kira lah pagi, petang, siang dan malam, tengah hari dan sebagainya, semua waktu.
Ibn Katsir dalam kitab tafsirnya menakalkan pandangan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala yang berkata, "Lau tadabbara an-nas hadhihi surah la kafathum." Sekiranya manusia mentadabbur apa yang terkandung dalam surah ini, nescaya sudah memadai bagi mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kerana apa Allah Ta'ala bersumpah dengan masa ini? Kerana ia juga disebutkan Imam Asy-Syaukani, Allah Ta'ala bersumpah dengan masa itu kerana terdapat di dalamnya pelbagai pelajaran, dan berlalunya malam dan siang, berlalunya waktu malam dan waktu siang, dan hari demi hari dan hari demi hari, dan makin berkurangnya umur kita yang hidup di atas muka bumi ini sebagai hamba Allah SWT. Hari bawa kepada hari, makin dekatlah kita sebagai manusia ini untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, apa dia kata baginda Nabi? A'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umat aku di antara 60 ke 70 tahun saja. Tuan-tuan, kan? Hadis ini hadis yang sahih. Nabi menyebutkan tentang umur umat baginda Nabi Muhammad SAW di antara 60 ke 70 tahun. Umur baginda Nabi ketika wafat adalah genap 63 tahun, kan? Tuan-tuan, yang hampir-hampir kepada situ, sama-samalah kita berjaga-jaga. Tapi mati tak kenal umur, tak kenal tua, tak kenal muda, ya. Jadi Allah Ta'ala, itu yang Allah Ta'ala mengingatkan seluruh manusia, kan? Allah Ta'ala bersumpah dengan masa itu. Ada orang yang meninggal umur usia yang sangat muda, kan? 18 tahun, 19 tahun, ada yang 25 tahun, ada yang 30 tahun. Tapi kebiasaannya orang yang mati, kebiasaan yang dikatakan nak dekat mati ni orang yang tua lah, kan? Tetapi mati tidak semestinya tua. Orang muda pun mati, kan? Budak-budak kecil pun mati, kan? Kanak-kanak pun mati, baby pun mati. Jadi semua akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak kira usia kita. Tapi kebiasaannya orang yang tua lah, kata yang dekat dengan kematian. Jadi muslimin muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, kita hidup di dunia ini sangat-sangat masanya singkat. Jikalau kita tidak mengusahakan, kita berusaha di atas amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita tergolong daripada golongan orang-orang yang rugi. Innal insana lafi khusr. Yang kedua, Allah Ta'ala tahu sikap dan sifat manusia. Allah Ta'ala dah tahu dah. Allah Ta'ala yang menciptakan manusia, tuan-tuan. Allah Ta'ala yang menciptakan kita. Allah Ta'ala tahu, kan? Sungguhnya manusia ni senantiasa berada di dalam kerugian. Yang ni apa dia? Manusia selalu lalai, manusia selalu leka, manusia selalu, orang kata, tidak menghiraukan perkara yang mengikut aturan yang ditunjukkan oleh junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu lalai, selalu leka, selalu alpa dan sebagainya. Selalu lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu antara sikap dan sifat manusia yang Allah Ta'ala ceritakan dalam surah Al-Asr. Muslimin muslimat, kata
Syekh Muhammad Ali As-Sabuni menerangkan pada ayat yang pertama ini, Allah Ta'ala bersumpah dengan wal asr ini, kata Imam Ali As-Sabuni bahawa masa adalah di antara penyebab kebahagiaan kepada seseorang manusia ataupun kesengsaraan kepada dirinya. Ini kesengsaraan, kebinasaan dalam kehidupan dia. Jadi masa ini yang menentukan buruk baik kita, tuan-tuan. Kalau kita dapat manage dengan baik, kita dapat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dapat melakukan amal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang banyak. Itu yang sebelum ni kita baca surah Al-Ghashiyah, kan? Ada yang wajah manusia pada hari Al-Ghashiyah itu wujuh yauma idzin khashi'ah, yang khusyuk. Kerana apa? Kerana ia di antaranya telah menghabiskan waktu di dalam kehidupan dia untuk apa? Untuk melakukan maksiat. Dia khusyuk, takut kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana pada hari itulah hari yang dihisab seluruh amalnya. Ada orang yang pada hari itu dia wujuhu yauma idzin na'imah, kan? Berada dalam kenikmatan, berasa gembira. Kerana apa? Kerana amal yang dilakukan. Kan? Pada hari penghisaban dia rasa gembira, orang lain rasa sengsara tapi dia gembira. Kenapa? Kerana ditunjukkan amal ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, habis umurnya itu amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak melakukan maksiat, kan, dan sebagainya. Itu Imam Ali As-Sabuni mengatakan masa menentukan baik buruk kehidupan seseorang. Jadi nak tak nak kita kena jaga iman, amal, melakukan amal soleh, kan? Itu kita kena buat. Innal insana lafi khusr. Al-khusr wal khusran naqsan. Al-Imam Syaukani mengatakan perkataan khusr dan khusran, yakni rugi, bererti kerugian. Dan satu pendapat mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan manusia di sini ialah di antaranya adalah orang-orang yang kafir. Tuan-tuan, orang yang rugi ni yang pertamanya adalah orang yang kafir. Walau bagaimana hebat sekalipun kehidupannya, kan, pangkatnya yang tinggi, kedudukannya yang tinggi, hartanya yang banyak, kan, pekerjaannya yang hebat, tetapi tidak membawa kesenangan kepada dirinya di hari akhirat besok. Orang kafir walaupun masa dijaga, kan, tetapi di hari akhirat dia termasuk di dalam kalangan orang yang pertama, orang yang rugi. Kenapa? Kan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masanya habis, walaupun dalam kebaikan, kebajikan dan sebagainya, tapi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini di antara di dalam rujukan tafsir Fathul Qadir yang mengatakan antara dimaksudkan manusia di sini adalah orang yang kafir yang pertamanya. Ini orang yang rugi. Dan ada yang mengatakan sekelompok orang yang kafir, yaitu Al-Walid bin Al-Mughirah, Wa'il dan Aswad. Dan pada pendapat pertama lebih tepat kerana kata ianya adalah manusia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin musliman hadirin dan hadirat, kita sambung sedikit ya, sebelum kita tamatkan kuliah kita pada malam ini. Pada tafsiran ayat innal insana lafi khusr, Allah Ta'ala tahu keadaan manusia ini senantiasa lalai dan leka dan senantiasa lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tafsir Al-Maradhi mengatakan bahawa sesungguhnya makhluk ini benar-benar mengalami penderitaan seperti kerugian dalam amal perbuatannya, melainkan orang yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Justru amal perbuatan manusia itu yang menjadi punca kesengsaraannya, bukannya masa dan tempat. Amalan itulah yang menjerumuskannya ke lembah kebinasaan. Jadi tuan-tuan, hati-hati tuan-tuan. Kenapa? Kerana setiap apa yang kita usahakan, kita lakukan, ia menjadi penentu dan boleh menjerumuskan kita ke lembah kebinasaan. Jadi kalau kita melakukan amal yang baik, amal yang taat, amal ibadah kepada Allah SWT, mengesakan Allah SWT, ia membawa kepada jalan yang membawa kita kepada kenikmatan. Jikalau tersilap pilih jalan, tersilap melakukan amal, tidak berhati-hati, ia akan membawa kepada lembah kebinasaan. Jadi itu antara apa yang diperkatakan oleh tafsir Al-Maraghi. Tapi terdapat orang-orang yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sambungan daripada ayat yang kedua, Allah Taala menyatakan illal ladzina amanu wa amilus solihat, kecuali orang-orang yang beriman kepada Allah Taala. Kita nak jadi orang yang beriman kepada Allah Taala dan orang yang beramal. Tuan-tuan, bukan setakat beriman tetapi melakukan amal salih. Illal ladzina sadaqullaha wa wahhadu wa aqarru lahu bil wahdaniyah wat ta'ah wa amalus salihat wa addu ma lazamuhum min faraidihi wajtanibu ma nahahum an ma'asihi. Tidak menjadi orang-orang yang mempercayai Allah, beriman kepada Allah, mengesakan Allah, mengakui keesaan Allah Ta'ala. Ni kita nak kena buat ni, mentaati setiap perintah Allah Ta'ala, melakukan amalan-amalan salih hanya saja kerana Allah Ta'ala, dan melaksanakan kewajipan-kewajipan yang ditetapkan dan menjauhi segala kemaksiatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini orang-orang yang mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Jadi tuan-tuan, kita kena kita jaga masa, dan satu lagi kita kena melakukan apa yang disebutkan pada ayat yang ketiga ini, illal ladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Juga di dalam tafsiran ayat yang ketiga ini, illal ladzina sadaqallaha wa wahhadu, orang yang mengesakan Allah Ta'ala dan mengakui keesaan Allah Ta'ala, dan juga melakukan amalan-amalan soleh, juga melakukan amal kewajipan yang ditetapkan, dan jauh daripada melakukan maksiat. Itu kita kena buat, tuan-tuan. Kemudian di antara disebutkan juga wa awsa ba'dhum ba'dhan biluzumil amal. Mereka saling menasihati untuk mengerjakan amalan. Kita, tuan-tuan, bukan tugas pendakwah sahaja nak nasihat kepada kata manusia melakukan amal, bukan hanya tugas pendakwah, tetapi tugas kita sama-sama saling mengingati kepada perkara makruf, tinggal perkara yang buruk. Kita sama-sama lah, tuan-tuan. Tak kira apa profession kita, doktor ke, nurse ke, orang kata pilot ke, orang yang sapu sampah ke, dan sebagainya. Kita sama-sama. Allah Ta'ala menyatakan illal ladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Siapa sahaja wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Ni kerja semua. Bukan terletak kepada pendakwah saja yang boleh buat kerja ni. Tidak. Tapi kita sama-sama. Kerana pendakwah pun ada kesilapan dia, kan?
orang yang kata bercakap tentang agama ini juga ada kekhilafannya, kesilapannya, keterlanjurannya. Jadi kita sama-sama yang lihat, sama-sama kita memperbaiki dan ingat, saling mengingati satu sama lain, kan? Jadi disebutkan wa awsa ba'dhum ba'dan biluzumil amal. Kena senantiasa ingat, mengingati, nasihat menasihati untuk melakukan amal. Pesan kepada kawan-kawan, kita hidup tak lama, kita hidup pendek saja, kita menumpang di mana di dunia ini sementara saja. Apa yang kita ada ini hanya sementara saja, pinjaman daripada Allah Ta'ala. Besok kita akan kembali dan akan meninggalkan apa yang kita ada, kan? Nah, wa aqsa ba'dhum ba'dan bis-sabr 'alal 'amal bi ta'atillah. Maksudnya antara disebutkan juga mereka saling menasihati untuk menetapi kesabaran dalam melaksanakan taat kepada Allah Ta'ala. Tuan-tuan, nak melakukan amal ini bukan mudah sebenarnya. Ada perlu sabar juga, kan? Ada masa kita punya iman tinggi, kita kuat sembahyang jemaah, solat sunat tak tinggal, baca Quran tak tinggal, zikir 1,000 satu hari, lebih 1,000. Ada masa kita down, kan? Ada masa kurang amal kita. Jadi itu perlu kepada nasihat, menasihati dan sabar dalam apa? Melaksanakan amal taat kepada Allah Ta'ala. Mesti sabar. Kadang datang ujian macam-macam, tuan-tuan. Dekat lagi kita kepada Allah, lagi datang kuat ujian ni. Kan? Makin kita minta kepada Allah, makin kuat ujian datang. Itu sabar dalam taat. Kan? Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus wathamarat wa basyir sabirin. Ada orang ini melakukan amal, melaksanakan amal, mengharapkan Allah Ta'ala pelihara dia betul, kan? Jaga dia, tak datangkan musibah. Tetapi sebaliknya, kan? Kerana apa dia? Orang yang banyak melakukan amal, orang yang melakukan amal kebaikan, amal soleh ini, akan Allah Ta'ala rindu kepada dia. Allah Ta'ala senantiasa nak dia mengadu segala hal yang berlaku kepada Allah SWT. Dari Allah Ta'ala datangkan ujian kepada dia. Jadi tak hairan, tuan-tuan, orang yang banyak melakukan amal ni banyak pula ujian dan cobaannya. Jadi perlu kepada sabar dalam taat. Jadi orang-orang ini juga di antara orang-orang yang orang-orang yang berjaya dunia akhirat. Jadi innallaha ma'as sabirin. Allah Ta'ala menyertai dan Allah Ta'ala menolong orang-orang yang senantiasa sabar. Jadi mudah-mudahan perkongsian kita pada malam ini membawa kebaikan, manfaat untuk kita sama teladani, sama-sama kita mengambil manfaatnya, juga dapat kita amalkan insya-Allah, berapa perkara ilal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, beriman kemudian beramal saleh, berpesan kepada perkara-perkara yang benar, kan? Dan berpesan kepada sabar, dan mudah-mudahan kita tergolong daripada golongan orang-orang yang senantiasa diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.